saya takut nak tidur malam sebab saya takut saya tak bangun esok pagi. Jadi saya setiap hari saya menghargai momen-momen saya setiap hari. Sebab tu saya taklah macam itulah. Penghidap kanser limfoma tahap 4 yang sudah pun 7 tahun dan dah berpuluh-puluh kemo saya tempuhi dan masih lagi alhamdulillah masih lagi diberikan nafas sehingga hari ini. Lama juga saya mendiamkan diri dan banyak rumor-rumor yang macam Eliana sudah tak nak menyanyi. Lepas tu ada yang macam, ada juga yang macam kecam-kecam macam Elana dah sombong panggil interview tak nak, pergi berlakon tak nak, menyanyi tak nak. Sebenarnya saya tak tahu macam nak cakap. Masa tu dah tak ada rambut nak menyanyi sana kan. Lepas tu badan pun dah tak elok, tenang tu pun tak ada. Jadi saya tekad dalam hati saya, nekat. Satu hari nanti aku akan cari jalan macam mana nak bagi tahu orang yang aku ni sebenarnya macam ni. Penyakit pun tak patut saya sembunyikan daripada diorang sebab diorang sangat-sangat menyokong saya. Saya sedih bila tengok sokongan orang tu, macam sedih gila sebab tak sangka masih lagi ada orang sayang. Setiap apa orang kata okey sini boleh sembuhkan kemo sana, pergi, saya pergi, tak pernah tak pergi. Jadi kalau pergi duit pun habis, jadi rehat kejap. Lepas tu bila dah ada modal balik, pergi lagi. Bukan dalam Malaysia je, luar Malaysia pun saya dah try. Jadi masih lagi sama. Jadi saya percaya Allah je lah. Allah je boleh mengubati penyakit saya sebenarnya. Sebab setiap kali kemo saya down. Jadi saya kata tak boleh. Diri aku tak boleh kemo. Aku kena keluar, jumpa orang, happykan diri, dekatkan diri dengan orang-orang yang sayang saya. Itu yang buat saya kuat. Positif gila dan saya rasa saya sihat. Macam tu je. Nyanyi-nyanyi juga. Nyanyi je. Sebab itu yang boleh menghappykan saya. Bila saya pergi show, jumpa berminat yang macam cakap eh kita suka awak, sayang awak, itu yang macam oh best gila, balik macam sihat gila. Ini harus aku lewati sepi hariku tanpa dirimu lagi. Sebab saya takut saya jangan tak bangun esok pagi. Jadi saya setiap hari saya menghargai momen-momen saya setiap hari. Sebab tu saya